Subhanahu wa ta'ala dihimpunkan dalam rumahnya pada malam ini. Pada pertemuan yang terakhir kita menyentuh tentang sebahagian perkara berkaitan dengan isti'adzah. Antaranya seseorang yang membaca isti'adzah, yakni a'udzu billahi minasyaitonir rajim, seandainya dia memberhentikan bacaan kerana niat untuk berhenti, maka apabila dia kembali semula untuk membaca Al-Quran, dia perlu mengulangi isti'adzahnya, ucap semula a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tetapi jika dia berhenti kerana satu keuzuran dan dia ingin kembali membaca, dan masa yang diambilnya ketika berhenti itu tidak lama, maka dia tidak perlu untuk mengulangi a'udzubillahi minasyaitanir rajim, memadai ta'awuz yang awal tadi untuknya. Kemudian kita juga belajar bahawa selain lafaz a'udzubillahi minasyaitanir rajim, lafaz yang masyhur juga di kalangan generasi awal adalah a'udzu billahis samii'il alim minasyaitonir rajim. Dan kita belajar juga apa yang disebut oleh Al-Hilwani dalam jami'nya, bahawa laisa lil isti'adzati haddun yuntaha ilaih, man sya'a zada wa man sya'a naqasa. Tidak ada bagi lafaz isti'adzah itu satu had yang terhenti ia padanya. Maka siapa yang ingin menambah lafaznya, silakan. Siapa yang ingin mengurangkan lafaznya, silakan. Kalau dia nak tambah a'udzubillahi minasyaitonil fajir, a'udzu billahil qadir minasyaitonil fajir, contoh, silakan. Tidak ada satu had yang menghentikan keinginan seseorang untuk menambah atau mengurangkan lafaznya. Baik, insya-Allah kita sambung hari ini masuk bab basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kata Syekh Ahmad Husain Abdul Karim dalam kitabnya ini, Adabut Ta'amul Ma'al Quran, adab bermuamalah dengan Al-Quran, wa an tuhafidha ala qira'atil basmalah, ala qira'atil basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, fi awwali kulli suratin siwa surati Bara'ah. Dan hendaklah engkau menjaga atas pembacaan basmalah, yakni ucapan Bismillahirrahmanirrahim pada awal setiap surah kecuali surah Bara'ah. Jadi kita dah masuk sikit perbincangan pada pertemuan bulan lalu. Kita dah sebut bahawa jika seseorang itu ingin membaca Al-Quran dan ayat pertama yang akan dibacanya ialah ayat paling awal dalam sesebuah surah, maksudnya dia akan memulakan bacaan dari awal surah, maka ditekankan dia untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita buka-buka Quran, tengok-tengok nak baca Tabarakalladzi biyadihil mulk, bacalah a'udzu billahi minasyaitonir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita buka Al-Quran nak baca awal surah Ali Imran, maka bacalah a'udzu billahi minasyaitonir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim,
rahimallahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jadi awal surah tuntutan basmalah itu sangat kuat. Sunat muakkad kata sebahagian ulama, sunat yang sangat dituntut, kecuali surah At-Taubah. Nama lain bagi surah At-Taubah surah Bara'ah, kerana ia diturunkan dalam perang, peperangan di mana Allah sangat marah pada musuh-musuh Islam. Maka ketika itu dilarang baca dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Turunnya ketika perang. Maka ada dua pendapat. Pendapat pertama mengatakan siapa yang membaca basmalah ketika awal surah Bara'ah hukumnya adalah haram. Ini pendapat Ibnu Hajar Al-Haytami. Pendapat kedua, pendapat Imam Ramli, beliau mengatakan makruh, tidak haram orang yang memulakan surah Bara'ah dengan membaca bismillah. Saya contohkan, dia baca macam ni, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina 'ahadtum minal musyrikin. Maka oleh kerana dia baca basmalah di awal surah Bara'ah, ada dua pendapat berkaitan basmalahnya tadi. Satu pendapat kata haram, satu pendapat kata makruh. Kebanyakan ulama kita di Malaysia pegang kata haram. Jadi surah itu jangan baca bismillahirrahmanirrahim. Okey. Adapun selain ayat pertama dari setiap surah, maka tuntutan dia tidak sekuat awal surah tadi. Bahkan surah Bara'ah pun kita boleh baca bismillah. Ingat no, kalau kita ambil ayat 2, ayat 3, ayat 4, ayat 40, ayat 50, yang ni selain ayat pertama, maka kita disunatkan juga baca basmalah. Dan cumanya sunat itu tidak sekuat tuntutan sunat di awal surah. Baik, kita sambung. Wal basmalatu syi'arul istimdad min Allah Ta'ala lil i'anati ala fi'lil amri alladhi dhukirat alayhi wa tabarrukan bi dhikrihi wa anna dhakiraha yataqarrabu bihi ila Allah Ta'ala ay bika ya Allah aqra'u wa ilaika bil qiraati ataqarrabu lidzalika ja'ala Allah Ta'ala unwanan li kitabihi wa iftitahan li qiraatil Qur'an wa ibtida'an li kulli 'amalin muhimmin. Basmalah adalah syiar kepada permohonan bantuan daripada Allah untuk meraih bantuan atas mengerjakan sesuatu urusan yang disebut, dan untuk mengambil keberkatan dengan mengingatinya, yakni Allah. Jadi bila kita sebut bismillahirrahmanirrahim, ia menunjukkan bahawa kita sedang memohon pertolongan Allah untuk mengerjakan sesuatu perkara yang disuruh, yakni amal-amal salih yang Allah suruh. Dan bila kita baca bismillah juga, kita sedang bertabarruk, mengambil keberkatan nama Allah itu
ketika membaca Al-Quran dan juga amal-amal salih yang lain. Jadi dua benda utama. Yang pertama untuk memohon pertolongan Allah, yang kedua untuk meraih keberkatan daripada nama Allah yang kita sebut. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak ambil barakah daripada nama Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan kata pengarang, orang yang mengingati Allah mendekatkan diri dengan mengingati Allah itu kepada Allah. Bila dia sebut nama Allah, Bismillah, maka dia mendekatkan diri kepada Allah. Maka seolah-olah dia berkata, bika ya Allahu aqra'u, demimu ya Allah, bersamamu ya Allah aku membaca. yakni merasakan kebersamaan dengan Allah, memohon pertolongan dengan Allah. Wa ilaika bil qiraati ataqarrabu, dan kepadamu ya Allah aku cuba mendekatkan diri dengan bacaan ini. Dia orang yang baca bismillah seolah-olah dia kata bika ya Allahu aqra'u, bersamamu ya Allah aku baca, dengan kebersamaanmu aku baca. Wa ilaika bil qiraati attaqarrabu, dan kepadamu lah aku mendekatkan diriku melalui bacaan ini. Baik, kerana itu Allah menjadikan Bismillahirrahmanirrahim sebagai tanda bagi kitabnya dan permulaan bagi pembaca Al-Quran, juga permulaan bagi setiap amal-amal yang penting. Bismillahirrahmanirrahim adalah ayat pertama di sisi pandangan sebahagian ulama dalam Al-Quran. Jadi Allah tak mula-mula sebagai unwan, sebagai tanda utama kitab Allah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan Al-Quran pun bila nak baca, antara perkara yang akan dimulakan dulu baca Bismillahirrahmanirrahim. Begitu juga dengan segala amal-amal yang penting, yang muhim. Kita selalu dengar ada hadis Nabi SAW sebut, kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa aqta. Setiap amalan yang ada nilainya, yang penting, yang tidak dimulakan dengan bismillah, maka ia terputus, yakni terputus daripada keberkatan. Baik, boleh faham noh. Sejuk tu wangi pula noh, ralik. Ilmu ni pun dia dapat banyak, dia tunduk macam padi. Padi bila dia banyak, dia berat. Baik, sambung balik. Segar sikitlah cerita pasal padi tu. Sambung. Wa ta'ti tasmiyatu hadhihi mutawajjihatan lil isti'adzah. وذلك أنه بالاستعانة تكون الحصانة عن الشوائب. Dan datanglah at-tasmiyah. Tang ni ambil satu makluman, selain disebut bismillah dipanggil basmalah, itu istilah dia. Dia juga dipanggil at-tasmiyah, tasin mim ya ta, ta itu ta marbutah, at-tasmiyah. Jadi kalau kita dengar disebut basmalah, faham dah ia merujuk kepada bismillah. Kalau disebut tasmiyah pun sama, ia merujuk kepada bismillah. Macam bila disebut tahmid, tahmid faham dah alhamdulillah, tasbih subhanallah,
takbir, Allahu Akbar. Tu baik. Ada orang dia tersilap, semangat tahlil dia kata. Dia nak takbir, dia nak sebut takbir, dia semangat. Tahlil, orang terkejut. Tak kata apa ni, orang duk fikir tahlil tu apa? Yang dia tahu tahlil ila hadratin nabiyil mustafa summa ila arwahi azwajihi wa ahli wa ashabi wa tabi'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wal ulama was salihin. Itu tahlil dia tahu. Tahlil maksudnya la ilaha illallah. Asal perkataan tahlil tu merujuk kepada la ilaha illallah. Jadi baca kitab Arab tengok. Tu Arab pun kata tahlil ni dia kata. Tahlil tu Nusantara banyak amalan tu, walaupun dikatakan daripada Mekah, tapi amalan tu berkembang sebelah kita. Yang ulama kita mengharuskan. Baik. Cuma bila disebut dalam kitab-kitab kita tengok tahlil biasanya ia merujuk pada ucapan la ilaha illallah, itu maksudnya. Baik. Datang basmalah itu berhadapan dengan isti'adzah, yakni bersusulan dengan isti'adzah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, datanglah bismillahirrahmanirrahim. Dan sesungguhnya dengan isti'adzah itu maka jadilah ianya benteng daripada asyawaib, sebarang gangguan, gangguan-gangguan yakni daripada syaitan. Wattakhliyatu 'anir radha'ilid diniyah wad dunyawiyah, dan penyucian daripada sebarang kekotoran pada pegangan agama ataupun perkara-perkara dunia. Dia bersihkan kita daripada kotoran-kotoran dalam pegangan agama kita. Kita memang Islam, tapi ada benda-benda yang kadang-kadang kita fikir salah dan sebagainya tentang agama, sifat-sifat yang ada dalam diri kita. Begitu juga dengan perkara-perkara dunia yang memenuhi hati kita. Maka a'udzubillah tu jadi takhliyah, penyuci. Wabil basmalati tahsulut takhliyatu bil fadaili wal kamalat wal khairatid diniyah wad dunyawiyah. Dan dengan bismillah itu terhasillah perhiasan dengan segala kelebihan-kelebihan dan kesempurnaan-kesempurnaan serta kebaikan dari sudut agama dan dunia. Baik, dia macam ni. A'udzubillah tu dia mengeluarkan segala kotoran-kotoran. Macam cawan ni, kalau ada kotor, maka a'udzubillah tu mengosongkan cawan ni, membersihkan kotoran dan jadi kosong cawan ni. At-takhliyah, bersihkan dulu. Kemudian bila baca bismillah, dia memenuhkan cawan ini dengan segala minuman yang baik-baik. Daripada minuman yang kotor dibuang dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim dan digantikan dengan at-tahliyah, perhiasan, yakni benda-benda yang baik ganti dimasukkan dalam diri kita. Baik, sambung. Li'anna biha yusta'anu billah wa yutaqarrabu ilaih, kerana dengannya yakni bismillahirrahmanirrahim dimohon pertolongan Allah dan didekatkan seseorang itu kepadanya. Fayakunu bidzalika khairan jami'an lid-dunya wal akhirah, maka jadilah dengan itu kebaikan yang jami', yang terhimpun, sama ada di sudut dunia ataupun akhirat. Orang dulu dia baca a'udzubillah dia bernilai. Kalau kita tengok segala kelebihan duk dalam a'udzubillah, dalam menyucikan yang kotor daripada kotoran yang bersifat keagamaan ataupun yang bersifat perkara dunia. Dengan bismillah diisi
ruang hati yang telah dibasuh dan disucikan tadi dengan segala kebaikan dunia dan akhirat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang tu ya. Amal yang tu ya. Betul-betul cari Allah. Aku berlindung denganmu daripada syaitan yang derjam. Dan ya Allah, dengan namamu ya Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang, aku memulakan bacaan. Kalau betul-betul hayati dulu sebelum baca, sudah cukup insya-Allah untuk menghasilkan hati yang baik. Baik, sambung no. Ni yang kata orang dulu baca a'udzubillah syaitan lari. Syaitan lari. Baru a'udzubillahi minasyaitonir rajim lari. Kita ni pulun baca amanar rasul, dia tak lari pun. La yukallifullahu nafsan illa wus'ah, tak lari. Ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, tunjuk kat muka kawan tu kena rasuk nun, haram, tak lari pun. Tak lari. Pasal dalam masalah dalam. Orang yang bersih bantuan cepat sampai. Baik, sambung no. Qala As-Suyuti, berkata Imam As-Suyuti, wal yuhafiz ala qira'atil basmalati awwala kulli suratin ghairi bara'ah, maka hendaklah seseorang itu menjaga yakni membaca basmalah pada awal setiap surah kecuali surah bara'ah, lianna aktsaral ulama'i ala annaha ayah, kerana kebanyakan pendapat ulama mengatakan bahawa basmalah itu adalah satu ayat. Fa idza akhalla biha kana tarikan li ba'dil khidmati 'inda al-aktsarin, apabila dia meninggalkan membaca basmalah, maka seolah-olah dia meninggalkan pengkhataman di sisi kebanyakan ulama. Okey, dia macam ni. Sebagian ulama mengatakan Bismillahirrahmanirrahim adalah ayat pertama dari setiap surah. Antaranya Imam Asy-Syafi'i. Saya kita sambung. Jadi kalau orang tu tak baca bismillah, sedangkan sebagian ulama pegang bismillah tu ayat nombor 1. Okey, dia baca, dia buka Quran, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Dia rasa dia telah mengkhatamkan surah itu Al-Kautsar. Tapi di sisi sebahagian ulama yang kata tak, memang Al-Kautsar 3 ayat, tapi bismillah itu juga ayat dia. Depa pegang. Maka tak khatam-khatam dia. Dia kata saya habis dah baca surah Al-Kautsar. Ya, bagi ulama yang kata cukup dah. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Tapi bagi ulama yang kata bismillah tu satu ayat Quran, satu ayat dari setiap surah, maka bagi dia tak habis lagi, kena baca Bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barulah dia kata khatamtas surah, kamu telah mengkhatamkan surah. Kalau baca 3 ayat tanpa bismillah, dia kata kamu belum lagi mengkhatamkan surah. No. Jadi kata Imam As-Suyuti, Imam Suyuti pun mazhab kita juga, mazhab Syafi'i. Sebab itu beliau menyebut pendapat ini. Fa idza akhalla biha kana tarikan li ba'dil khidmah 'inda al-aktsarin. Apabila dia mencuaikan membaca bismillah, maka dia telah meninggalkan sebahagian pengkhataman di sisi kebanyakan ulama. Fa in qara'a biha min athna'i suratin istuhibbat lahu aidan, dan jika dia membaca basmalah bukan
seandainya dia membaca dari tengah surah, disunatkan juga dia membaca basmalah. Tadi saya sebut dah, kalau kita baca ayat 1 daripada setiap surah, tuntutan dia kuat, sunat dituntut sangat-sangat. Tapi kalau kita baca ayat 2, pegang Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ayat 2. Atau wa arsala alaihim tayran ababil. Kita tak baca ayat 1, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kita saja mula itu alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Okey, mula ayat 2 surah Al-Fil. Sunat tak baca basmalah? Ya, sunat. Cuma sunat dia tak sekuat jika kita mula pada ayat 1. Itu ingat noh. Kesimpulannya, bacalah ayat mana pun yang kita mulakan bacaan Quran hari itu, sunat baca basmalah. Semua ayat Quran 6232 ayat atau 6236 ayat, 6232 atau 6236 dan beberapa pendapat lain, banyak lagi. Semua ayat tu sunat baca bismillah dulu, kecuali senang ayat 1 surah At-Taubah. Senang lagu tu, ingat noh. Ayat 1 surah At-Taubah jangan baca basmalah. Selain ayat 1 surah At-Taubah, 6231 ayat lain. Kalau kita pegang pendapat tu lah, yang tu yang masyhur kita pegang, 6232 ayat, tolak satu ayat tu ya, maka 6231 ayat lagi. Kalau kita mula bacaan dengan ayat itu, maka kena disunatkan bismillah. Contohlah, dia buka-buka hari itu, dia kata saya nak baca satu ayat, bismillahirrahmanirrahim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillah disunatkan ketika awal bacaan, bukan awal surah. Dia tak kira surah ke ayat, dia kira hang mula pegang Quran hari itu, mula nak baca a'udzubillah. Yang tu a'udzubillah dia melibatkan mula baca. Itu dia baca bismillahirrahmanirrahim, walam yakul lahu kufuwan ahad, sadaqallahul azim. Contoh satu ayat, tak apa, baca bismillah. Ayat manapun dalam Quran mulakan dengan bismillah, sebelum tu a'udzubillahi minasyaitonirrajim kalau itu awal bacaan, kecuali ayat 1 surah Bara'ah. Habis. Tak berubah lagi ni, tak ada apa-apa. Tak apa dah. Dah. Lawak noh. Ngajak ni kena melawak, tegah dia mengantuk. Duk merepek sikit orang Penang kata. Qala al-Qurra. Syekh saya kata mungkin sini qala al-Farra, mungkin Imam al-Farra. Baik. Wa yata'akkadu 'inda qira'ati nahwi ilaihi yuraddu 'ilmu as-sa'ah, surah Fussilat ayat 47. Ilaihi wa huwa alladhi ansha'a jannatin lima fi dhikri dhalik ba'da al-isti'adzah min al-basha'ati wa ihami ruju'i ad-dhamir ila syaitan. Berkata ahli-ahli Quran atau mungkin Imam Al-Farra, ditekankan lagi pembacaan bismillah pada ayat-ayat seperti ini. Cuba dengar elok. Ayat ni, ilaihi yuraddu ilmus sa'ah, ilaihi kepadanya, yakni Allah, kembalinya ilmu tentang hari kiamat. Ilaihi yuraddu ilmus sa'ah, kepada Allah kembalinya, yakni hanya Allah yang mengetahui bilakah hari kiamat. Okey, ilaihi kepadanya. Kalau seseorang baca a'udzubillah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ilaihi yuraddu ilmus sa'ah. Okey,
Dengan nama aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Kepadanya lah kembali ilmu pengetahuan tentang hari kiamat. Cuba dengar balik noh, kalau saya sambung a'udzubillahi minasyaitonirrajim dengan ayat 47 surah Fussilat di sudut makna. Aku berlindung dengan Allah dari syaitan yang direjam. Kepadanya lah kembali ilmu tentang hari kiamat. Kepadanya tu balik pada siapa? Kalau orang Arab dia pegang satu kaedah yang umum, ad-dhamir ya'udu ila aqrabil madhkur. Dhamir, kata ganti nama ini akan balik, akan dirujuk kepada yang paling dekat disebut. Contoh nama bahasa Arab, Ali bermain bola, Abu pun bermain bola. Tiba-tiba ayahnya datang. Ayahnya tu ayah siapa? Lagi sekali nak tanya warga surau Siti Aisyah, tak boleh jawab, saya tak bagi makan malam ni. Hak rakam kamera pun tak boleh makan, ustaz pun tak boleh makan. Orang Arab dia pegang satu kaedah, iaitu ad-dhamir ya'udu ila aqrabil mazkur. Kata ganti nama akan merujuk kepada sebutan yang paling dekat dengan kata ganti nama itu. Ali bermain bola, Abu pun bermain bola. Tiba-tiba bapaknya datang. Bapa Ali ke bapa Abu? Jawabnya bapa Abu. Pasal apa? Bapa Abu lebih dekat dengan kata bapanya tadi. Ali bermain bola, Abu pun bermain bola. Tiba-tiba bapaknya. Siapa yang lebih dekat? Ali jauh. Tadi kita cerita awal, Abu yang paling dekat. Maka nya tu akan balik pada Abu. Ramlah merupakan seorang jururawat. Zaitun pula seorang cikgu. Hari-hari dia membawa kereta pergi ke tempat kerjanya. Ramlah merupakan seorang jururawat. Zaitun pula merupakan seorang cikgu. Hari-hari dia membawa kereta pergi ke tempat kerjanya. Dia tu siapa? Zaitun. Pasal Zaitun yang paling dekat. Ramlah merupakan seorang jururawat. Zaitun pula seorang cikgu. Hari-hari dia pergi ke tempat kerjanya dengan menaiki kereta. Jadi dia tu hari-hari dia pergi ke tempat kerjanya Zaitun. Pasal Zaitun paling dekat. Balik ni rasa tengok cermin lagi. Awak ni tak boleh jawab ni. Lawak lah, senang kan tu kan. Okey. Siapa kita cerita tu? Pasal nak abang balik pun tadi. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang dirjam. Kepadanya lah pengetahuan ilmu kiamat. Yang ni padanya lah terdapat ilmu pengetahuan tentang hari kiamat. Nya tu nak balik kat syaitan ke kat Allah? Syaitan. Kalau ikut, nampak no? Pasal syaitan lebih dekat daripada Allah dalam kata tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah dari syaitan yang dirjam. Kepadanya lah ilmu tentang hari kiamat. Kepadanya tu balik pada syaitan, pasal dia dekat. Sebab itu ulama kata ditekankan kena baca bismillah di sini. Pisahkan benda tu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah dari syaitan yang direjam.
Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Ilaihi yuraddu ilmu sa'ah, kepadanya lah kembali ilmu tentang hari kiamat. Cantik tak? Kepadanya lah, pada siapa? Kepada Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Jadi sebab itu ditulis sini, wa yata'akkadu 'inda qira'ati nahwi ilaihi yuraddu ilmu sa'ah, ditekankan bacaan bismillah ini pada bacaan seperti ini. Jangan pisahkan, kena pisahkan di antara a'udzubillah dengan ayat-ayat yang dhamirnya, kata ganti namanya boleh bawa pada syaitan. Contoh yang lain, وهو الذي أنشأ جنات وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. Tak apa, yang penting sampai itu ya teks dia. Surah Al-An'am ayat 141, dan dialah yang menciptakan kebun-kebun. Siapa yang bagi kebun-kebun? Allah. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin, Allah lah yang menciptakan kebun-kebun untuk manusia. Tiba-tiba kita baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin, dan dialah yang menciptakan kebun-kebun. Jadi seolah-olah dia dalam ayat dialah yang menciptakan kebun-kebun tu balik pada syaitan yang direjam, pasal dia aqrabu al-madhkur, dia yang disebut paling dekat dengan itu. Nampak? Sebab itu ayat seperti ini kena bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha pengasih. Wa huwallazi ansha'a jannat, dan dialah yang menciptakan kebun-kebun. Itu taman-taman. InsyaAllah no? Jadi ayat macam ni ditekankan lagi pembacaan basmalah. Baik, kita azan dulu, kita sambung sikit ya. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم رب هذه الدعوة إنك لا تخلف الميعاد. Baik. Qala Ibnul Tabi lima fi dhikri dhalik ba'da al-isti'adati min al-basha'ati wa ihami ruju'i ad-dhamir ila syaitan. Pasal apa dilarang meninggalkan basmalah pada ayat-ayat seumpama ini, ayat Fussilat 47 dan Al-An'am 141 sebagai contoh, yakni kerana menyebutkan ayat-ayat itu terus tanpa basmalah selepas isti'azah akan mendatangkan keburukan, satu makna yang buruk, dan akan memberi waham
memberi gambaran bahawa dhamir tadi, kata ganti namanya tadi, merujuk kepada syaitan. Seolah-olah syaitanlah yang mengetahui bilakah hari kiamat. Syaitanlah yang telah menciptakan kebun-kebun, taman-taman untuk manusia. Baik, yang itu bahaya. Sebab itu bismillah sangat-sangat ditekankan, disunatkan pada permulaan ayat-ayat seperti ini. Baik, qala Ibnul Jazari sikit. Al-ibtida'u bil ayi wasta bara'atin qalla man ta'arrada lahu. Imam Ibnul Jazari mengatakan bahawasanya memulakan bacaan dengan ayat-ayat di tengah surah Bara'ah, sangat sedikit mereka yang membincangkannya. Wa qad sarraha bil basmalati fihi Abul Hasan As-Sakhawi wa radda alaihi Al-Ja'bari, dan telah menyebutkan Abul Hasan As-Sakhawi pembacaan bismillah padanya, yakni beliau mengatakan boleh baca bismillah, dan pendapatnya ditolak oleh Abu Ja'far Al-Ja'bari. Baik, jadi cerita dia yang surah Bara'ah, kalau kita baca awal surah maka jangan baca basmalah, jangan baca bismillahirrahmanirrahim. Adapun selain ayat 1 surah Bara'ah atau surah Taubah ini, maka ulama ada yang kata boleh, ada kata tak boleh. Kesimpulannya kita kata boleh baca, dia tak sampai hukum haram. Bahkan Imam Ramli, yakni ulama yang datang kemudian daripada Imam Ibnul Jazari yang sebut ni, Imam Ibnul Jazari wafat 833 Hijrah. Imam Ramli belakang, generasi kemudian daripada dia, mengatakan sunat. Jadi ada pendapat mengatakan sunat membaca basmalah pada selain ayat 1 surah Bara'ah. Jadi kaedah yang paling penting yang saya sebut tadi, ingat sungguh-sungguh, semua ayat Quran jika kita nak mula sunat baca a'udzubillah dan basmalah, kecuali ayat 1 surah Bara'ah. Maka bacalah a'udzubillah saja, lepas itu terus kepada ayat 1 itu, bara'atun minallahi wa rasulih ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Okey, penutup untuk malam ni, wala yasilu al basmalata bi akhir surati wa yaqifu 'alaiha. Janganlah seorang pembaca itu menyambungkan basmalah dengan akhir surah lalu dia waqaf padanya. Thumma yabda'u bi awwali surati tsaniyah, kemudian dia memulakan pula bacaan dengan awal surah yang kedua. Fahadha mamnu'un 'indal qurra, maka ini dilarang di sisi tokoh-tokoh Al-Quran. Wa dzalika li anna al-basmalata syuri'at li awailis suwar. Ini kerana basmalah disyariatkan pada awal-awal surah. Jangan macam ni. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits bismillahirrahmanirrahim. Itu dilarang. Dia waqaf dengan bismillah, tak boleh. Kemudian baru dia mula alam nashrah laka sadrak. Tak boleh. Nanti orang ingat bila dia baca sambung macam tu, orang ingat basmalah tu adalah akhir surah bagi surah Wadduha. Sepatutnya bila dia nak berhenti surah Wadduha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Habis. Tarik nafas baru, bismillahirrahmanirrahim, alam nashrah
laka sadrak. Itu tak apa. Bismillah kemudian sambung dengan ayat 1 surah lain, tak apa. Jangan baca hujung surah lepas tu sambung senapah dengan basmalah tiba-tiba waqaf. Tu tak boleh, no. Contoh dia baca surah apa? Fi jidha hablum min masadim bismillahirrahmanirrahim. Saya curi nafas tak ada. Tak boleh buat itu. Yang betulnya habiskanlah ayat surah Al-Masad tu, apa habis? Fi jidha hablum mim masad. Habis. Orang tahu habis surah. Lepas tu nak tarik apa pun, bismillah sambung dengan ayat 1. Tu tak apa. Pasal orang faham bismillah duk awal dia bersurah. Bila bismillah duk lah, maka itu salah, kerana bismillah disyariatkan bukan di hujung surah tapi di awal. Maka jangan sambung ayat-ayat penghujung sebuah surah dengan bismillah kemudian kita waqaf. Jangan buat macam tu. Maka itu dilarang di sisi qurra. Baik, cukup kita di sini untuk malam ni. Salam rejab untuk semua, dan mudah-mudahan Allah menyampaikan kita pada bulan Sya'ban. Sya'ban bukan Syab'an, bukan kenyang, bulan kenyang. Sya'ban lain. Betul mau masuk bulan Ramadan, insya-Allah. Mudah-mudahan kita dah mulalah bersedia sikit sebanyak untuk menyambut Ramadan. Tetamu nak mai jauh, takkan kita buat tak tahu kena mula bersedia dah. Kawan kita telefon, hari Jumaat ni nak mai, kita hari ni Selasa, dia daripada England tu nak mai rumah kita sini, nak bermalam rumah kita seminggu contoh. Kita ni hari Selasa ni, esok Rabu duk plan dah nak masak apa, kedai mana nak layan dia. Macam itulah bila Ramadan mai, plan siap-siap dah, masjid mana nak pergi tarawih, berapa kali nak khatam tahun ni, selawat banyak mana, tadarus nak pergi di mana, tumpang-tumpang. Kena ada plan dah. 2 bulan ni plan. Puasa dah sikit-sikit merasai suasana Ramadan. Baru masuk Ramadan tu sebagai musta'id, orang yang bersedia. Bukan masuk terkejut, masuk dah. Kurma pun tak beli. Yusuf Tayyub duk sebut dah, Yusuf Tayyub, dia tak beli. Kawan tu jenuh bisik banyak kali, dia kata hang pekak kah? Aku duk Yusuf Tayyub. Kurma pun tak ada, air kacau, no? Kena bersedia siap dah. InsyaAllah kita berhenti di sini dulu. Yang baik daripada Allah, yang lemah kurang sana terlemah kurang saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu dan ayah kami, guru-guru kami, pasangan hidup kami, zuriat kami, serta seluruh umat Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, lapangkan masa kami untuk membaca Al-Quran, ya Allah. Luangkan, ya Allah, berikan kelapangan untuk kami membaca Al-Quran siang dan malam, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikan kami untuk mentadaburnya, ya Allah, dan jadikan kami insan yang hidupnya diisi dengan terjemahan daripada Al-Quran. Hidupnya seolah-olah menterjemahkan isi Al-Quran, ya Allah. Ya Allah, jadikan zuriat kami zuriat yang mencintai Al-Quran, mencintai hadis nabinya, dan juga menjunjung tinggi agama Islam yang Kau anugerahkan ini, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله.